Bajet 2013 akan menyediakan asas kukuh bagi membangunkan pelan dan dasar jangka panjang agar ekonomi negara terus berkembang. Antara dasar itu mengambil kira semua faktor luaran seperti kelembapan ekonomi di Amerika Syarikat dan Eropah. Quality growth in the sense that growth with good environment, etc. And sustained growth is not just a flash in the pan, 1 year, 2 year, but over the long run. For that, you have to develop longer term. I'm quite positive, really, and very optimistic that this budget is really going to be a budget that will meet the needs of the day and the needs of the time. Beliau turut menafikan tuduhan Malaysia diambang muflis sekiranya kerajaan mengumumkan lebih banyak manfaat sampingan kewangan bagi meringankan kos hidup rakyat. Terdahulu, beliau melancarkan program Yayasan Peneraju Pendidikan Bumi Putra di Ibu Negara. Selaras dengan program itu, turut diperkenalkan peneraju skill jurukimpal. Ia bagi mempertingkatkan penglibatan Bumi Putra dalam kerjaya berpendapatan tinggi, khususnya industri minyak dan gas, elektronik dan serta marine.